Tanya mana unicorn. So guys,
tu korang dah nak all the way balik and ya, dalam zoo ni tak adalah haiwan-haiwan yang menarik sangat sebab PKP kan. So maybe ada banyak haiwan yang mati ataupun kita tak tahu. So tak apalah. Hope korang enjoy the video, okay? Bye-bye. Serius lah. Serius lah. Ya. Dapat baik mana? Welcome back to Teacher Channel again. So guys, dari situ saja video daripada kita. See you next video. Thanks daripada Teacher Channel again.